Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya Ghazali Zawawi dan anda kembali untuk menonton Sarawak Decides. Pastinya dalam Sarawak Decides, kita bawakan perkembangan terkini suhu politik di Sarawak, juga pastinya cerita pembangunan untuk tempoh 5 tahun ke belakang dan pastinya fokus kita untuk perancangan pembangunan 4 tahun akan datang, termasuklah mewujudkan bandar sejahtera dan pintar di Sarawak. Kalau kita lihat, lebih 50% penduduk di Sarawak tinggal di kawasan bandar. Justru pertempatan manusia yang lebih sempurna, selesa dan kondusif perlu untuk dibangunkan melalui seperti contoh jaringan sistem pengangkutan yang sistematik, kemudahan asas yang lengkap, juga internet yang pantas dan sebagainya. Persoalannya, adakah kita bersedia sepenuhnya dari segenap segi untuk merancangkan pembangunan bandar sejahtera dan pintar ini, dan bagaimana sebenarnya satu kerajaan yang stabil boleh merealisasikan apa yang kita rancangkan ini? Semuanya akan kita kupas dalam Sarawak Decides pastinya. Tapi sebelum itu, ingin saya perkenalkan kepada anda untuk kali ini, pastinya kita akan berlintas langsung bersama dengan Salasia Safian. Untuk Salasia Safian membawa kita perkembangan mengenai bandar sejahtera dan pintar ini, yang mana ianya adalah boleh kita lihat di Miri sebagai model. Juga kita akan bersama dengan Jocelyn. Untuk Jocelyn bawakan secara ringkas tumpuan yang perlu menjadi fokus utama kita pada jam ini. Jocelyn sudah bersedia untuk rubau? Ready? Kalau Jocelyn sudah bersedia, silakan. Terima kasih, Gus。欢迎收看 TVS 2点钟热报，我是小倩，马上来关注今天的新闻。随着冠病疫情肆虐，第12届沙捞越选举预料将会开辟新局面。当中所预料的包括各政党不准举办集会，而且也必须在投票日当天严格遵守标准作业程序，并会以马六甲选举作为借鉴。对此，沙副首长拿督阿玛道格拉斯希望能在即将来临的沙选举中有实际的标准作业程序，以帮助所有政党和候选人顺利地进行他们的竞选活动。Harapan kita SOP itu akan satu SOP yang realistik, yang boleh membantu kita berkempen. Dalam masa yang sama, kita juga menentukan bahawa segala requirement for social distancing and so on dapat dilaksanakan supaya mengelakkan dari penyakit itu merebak. That is one of the very, very important factor. So this is going to be a different scenario altogether, as we see in Melaka. 当询及沙灾难管理委员会会否参与拟定标准作业程序时，他表示 saya bukan pengurusi SDMC lagi, saya telah SS is taking over. So you got to ask them on the SOP. Kita menunggu SOP yang akan dikeluarkan oleh Election Commission dengan Kementerian Kesihatan Malaysia. 沙旅游艺术及文化部长拿督斯里阿都卡林表示，尽管目前政府是看守政府的状态，但发展的项目依然在持续进行中。 Kalau di Asal Jaya sini saja kita dapat melihat di Kampung Tembiran ada pasar yang sedang dibina, ada waterfront yang sedang dibina, ada tebingan sungai, benteng yang sedang dalam perancangan yang sudah diluluskan oleh kerajaan. Di Kampung Sambir ada skim pembesaran kampung, perumahan rakyat dan ngatur kubur. 阿都卡林在移交土地征用赔偿金支票给撒马拉罕省雅沙再也的甘榜三密地主后，在记者会上如此表示。此外，阿都卡林表示，为了控制海水侵袭，从雅沙再也到施乌窑的合体项目，与其他项目相比，成本是最大的。680 juta untuk semua itu, dan selain daripada itu, ya ada juga peruntukan-peruntukan untuk pertanian, untuk pelancongan dan yang lain-lain lah. Jadi yang melibatkan keseluruhan kawasan Semarahan, bukannya Asal Jaya saja. Asal Jaya, Sadung Jaya, Semunjan, Gedung, Sebuyau, Maratuang, Setakat.
dan sedikit kawasan Balai Ringin. 他补充，关于雅沙再也的网络衔接问题，阿都卡林表示，有些干板已经有很好的网络衔接服务，但是也有一些地区的网络衔接需要有所改善。Mengikut tempat, ada kampung-kampungnya sudah 100%, ada kampungnya yang mungkin dalam kawasan grey area, kadang-kadang petangnya ada, kadang-kadang tidak ada, ataupun kadang-kadang kalau kita pergi ke bannya ada. Jadi rancangan yang amat berhormat Ketua Menteri, harapan kita semua adalah untuk seluruh negeri Sarawak, konektivitinya 100%. Begitulah harapan kita. Ya. 与此同时，拿督斯里阿都卡林对国家附属理事会主席丹斯里慕尤丁向国际旅客开放边境的提议表示赞同。Mengalu-alukan proses tersebut dan berharap ia boleh menjadi kenyataan. Karena pada masa ini saya dapat melihat bahawa cara kita mengendalikan COVID-19 baiknya di Sarawak ataupun di semenanjung Malaysia sudah agak teratur. Di Malaysia kalau tak silap saya lebih daripada 90% rakyat Malaysia sudah menerima 2 jet. Jadi bolehlah kita katakan bahawa cara kita mengurus COVID-19 ini cukup baik sekali. 此外，他希望文莱、印尼与新加坡与马来西亚之间能尽快协商，一期能重开边境并接收外国旅客。Kalau kita buka sempadan Brunei, Darussalam kata belum mau buka, tidak juga dapat. It has to be 2 ways. Jadi harapan saya kerajaan Malaysia dapat mengatur green lane bubble sini ataupun perjalanan membuka sempadan dengan Brunei, dengan Indonesia, dengan Singapura dapat diaturkan cepat perundingannya supaya dapat masuk ke Sarawak. 尽管为了各种发展活动，包括为了农业而清巴等，在沙捞越这片犀鸟之乡的土地中进行，但沙捞越政府在和环境有关的事宜上不曾做出妥协。为此，沙城市发展及天然资源部助理部长拿督连达利夫表示，尽管环境保育者和外国会评击沙捞越有很高的森林砍伐率，不过在沙盟治理下的沙捞越依然能保持63%的森林面积。 我们在发展上依旧落后，但我们不会在消耗环境情况下追求它。这也是为何3大支柱即经济发展、社会包容性和环境可持续性必须要平衡。他说，在沙拉越土地运用政策下，沙拉越1240万公顷的森林面积中，600万公顷被保留为永久森林，100万公顷为完全保护区域，以及400万公顷作为农业用途。在400万公顷土地中， 200万公顷用于由衷种植用途，其他的则会用来种植其他农作物，比如黄梨、硕鹅、橡胶和黑胡椒。这方面，我们在和任何被称为发达国家的相比，有很好的措施，因为他们的农业面积广大，而且由森林所覆盖的面积也少于10%。他说，在沙拉越土地运用政策下，沙拉越还能开发森林面积用于农业用途，不过沙拉越不会把森林面积 减少到少过57%。不仅如此，他强调沙拉越也是全国最大森林面积的贡献者，既占了全国的42%的比率。梅里作用了许多可以吸引国内外游客的一个据点，其中一个便是有着浓浓澳洲乡村风情的 Tim's Seaside Hideout 度假村。根据业者法蒂玛·穆斯达法表示，这座海边度假村非常适合想要逃离城市喧嚣的人入住。 What we can offer is nature. You know, we have trees, coconut trees, we have the beach, we have beautiful view, the sunset, and we built a barbecue pit, gazebo for people to hang out till early morning with friends after barbecue. What I can offer is nature.
Nothing is better than that. 法蒂玛说，有关地区非常适合被发展为旅游区，以便游客能到该区游玩。他希望政府能和地方居民合作，以把该区发展为当地的旅游据点。We hope to get some aids from these government agencies to help the industry. I have an idea to present to the YB or the minister to create a kind of like this area. We want to create a kind of Baraya tourism city. 换个焦点。近期试图通过伦勒一条老鼠路入境沙捞越的6名女性非法入境者中，有1名是年仅16岁的少女。在前往8点30分时，这6名少女是被巡逻军人以无法出示合法文件而被逮捕。与此同时，军人也在伦勒贝尔瓦区的由中原逮捕了21名年龄介于22岁到55岁的非法入境者。当被巡逻队伍寻及他们入境沙拉越的用意时，他们皆表示是为了求职。所有非法入境者皆被拘留，而且也已经向伦勒警署报案，以便能采取进一步行动。无论如何，执法单位将继续透过城墙行动倡议来加强观察和巡逻工作。国家元首苏丹阿杜拉陛下表示，在大马一家全民性和公正的概念下，将可让我国继续保持竞争力和达至更高的先进度。陛下表示，大马一家的精神也可以为国家带来团结。为此，他称，在该概念下，所有计划的落实必须以谨慎和可强化的方式来进行。新政府所推介的大马一家倡议十分吸引朕的注意。事实上，我们都被比作都是一家人。与此同时，苏丹阿多拉陛下也提醒人民，如果他们持续防疫松懈，国家在国家复苏计划下所给予的各项放宽便利，最终将化为泡影。陛下表示，在我国完全摆脱冠病疫情的影响之前，各界都需要吸取先前的各种考验，因此，苏丹阿多拉陛下吁请人民继续忍耐，照顾自身的健康及遵守政府所制定的标准作业程序，以阻断冠病传播。陛下相信，每一场风暴均有停止的一天，黑暗尽头必会迎来光明，混沌不明将会再次拨云见日。与此同时，为了配合苏丹阿多拉陛下的华诞，陛下在国家元首后东姑阿兹莎的陪同下，于国家皇宫册封有功勋衔及勋章，给予1207名有功人士。最后一则新闻，卫生部国家卫生研究院临床实验研究所主任卡拉医生表示，接种科兴疫苗的有效性在完成接种的3至5个月后，比辉瑞疫苗低。卫生部国家卫生研究所临床实验研究所主任卡拉医生表示，在完成接种科兴疫苗的1至2个月后，疫苗的有效率达为76.1%，在3至5个月后会降至27.9%，而完成接种的辉瑞疫苗1至2个月后，有效性达88.7%，而在3至5个月后会下降至68%。因此，国家药剂监管机构正在研究接种加强针的间隔时间与疫苗的品牌。接种科兴疫苗者可以在完成接种的3个月后施打加强针，首选是辉瑞疫苗，替代选择则是建议接种阿斯利康、科兴或国药疫苗。此外，卡拉医生也表示，接种阿斯利康疫苗者可以在完成接种的6个月后施打加强针，首选是辉瑞疫苗，替代的则是阿斯利康疫苗。至于其他疫苗的加强针，依然还在研究中。以上是这节的热报，我是小倩，感谢您的收看。接下来我们继续有 Sarawak Decides 的选举特备，把时间交还给主持人 Gus。
Baik, terima kasih Jocelyn untuk rebau. Penonton, dalam merancangkan pembangunan bandar sejahtera dan pintar, Sarawak telah membangunkan sistem pengangkutan bersepadu yang selamat, dipercayai penggunaan tenaga yang cekap, tambang berpatutan dan peningkatan pilihan mod perjalanan ART dan bas pintar yang mampu menjimatkan masa perjalanan serta mengurangkan kesesakan jalan raya. Sebab itu, selepas ini kita akan bersama rakan setugas untuk menemu bual Pengerusi Sains Datuk Partinggi Tan Sri Josh Chan Hong Nam. Semuanya selepas ini, jangan ke mana-mana. Sarawak Decides. Pilihan Raya Negeri ke-12 Sarawak. 82 kerusi Dewan Undangan Negeri dipertandingkan. TVS membawakan data, analisis, persembahan menarik serta informasi tentang kesemua Dewan Undangan Negeri. Berita terkini dan komprehensif. Laporan wartawan di lokasi. Laporan Odlin Ketedi. Saya Priscilla Jo. Saya Kaizal Afindi. Laporan Salasa Safia. Saya Lukman Muhammad. Laporan daripada saya Jessica Chun. Ruben Gomez. Saya Studawi. M. Haris Zainuddin. Untuk TVS. Untuk TVS. Sarawak Decides hanya di TVS saluran 122. Baik, kembali lagi dalam Sarawak Decides. Jom kita saksikan temu bual rakan setugas Kuan bersama dengan Pengerusi Sains Datuk Partinggi Tan Sri Josh Chan Hong Nam. Jom kita saksikan. Baik, itulah sekali lagi kami ingin bawakan kepada anda. Sebab sebelum ini, rakan setugas Kuan ada menemu bual Pengerusi Sains Datuk Partinggi Tan Sri Josh Chan Hong Nam. Kalau sudah bersedia, silakan. Baik, sebelum itu mungkin kita boleh bersama dengan Salasia Safian dahulu kerana kita tahu sekarang ini Bandar Miri telah dipilih sebagai model bandar pintar atau smart city yang pertama di Sarawak. Miri dipilih kerana mempunyai jaringan yang pintar dan maklumat pintar untuk membangunkan bandar berkenaan. Lebih lanjut mengenai Miri sebagai model bandar pintar ini, silakan Sally. Baik, terima kasih Gas. Miri merupakan bandar kedua terbesar di Sarawak dengan jumlah penduduk kira-kira 350,000 orang. Kemajuan bandar Miri adalah kerana kayanya daerah tersebut dengan sumber asli terutamanya petroleum. Bandar Miri telah dipilih sebagai model bandar pintar atau smart city yang pertama di Sarawak dan pada 12 April yang lalu, Ketua Menteri Datuk Partinggi Abang Johari Tun Openg telah menyempurnakan pelancaran bandar raya pintar Miri. Ia dikatakan bakal menjadi pemangkin kepada pelan induk pembangunan hebat Miri yang lebih besar dengan matlamat membangunkan Miri sebagai bandar lestarian pintar. Menurut Menteri Pengangkutan Sarawak yang juga merupakan bekas Adun Senadin, Datuk Seri Lee Kim Shin, pelan induk pembangunan tersebut akan meletakkan bandaraya Miri sebagai hub ekonomi bagi bahagian Miri yang akan menyediakan perkhidmatan sokongan, infrastruktur, kemudahan yang diperlukan dan pasaran untuk menyokong kawasan pedalaman seperti daerah Baram, Telang Usan, Beluru dan Subis. Konsep bandaraya pintar adalah gagasan dan satu daripada 47 pelan tindakan strategik yang dirangka oleh Ketua Menteri Datuk Partinggi Abang Johari Tun Openg yang bertujuan untuk meningkatkan negeri Sarawak kepada status negeri maju yang berasaskan ekonomi digital di bawah strategi ekonomi digital Sarawak dari 2018 hingga 2022. Selain itu juga Gas, menurut Datuk Bandar Miri Adam Yi Siu Sang, memorandum perjanjian MOA telah ditandatangani di antara Majlis Bandaraya Miri MBM dan Sarawak Information System Sendirian Berhad. Sejurus selepas itu pihaknya mula melaksanakan projek perintis itu dengan membahagikannya kepada 10 program.
Ia merangkumi bandar selamat yang dilaksanakan di Wireless Walk Jalan North Yew Seng, di mana kamera lita tertutup CCTV dan panic button smart pulse telah dipasang. Manakala program kedua pula ialah papan tanda digital yang dipasang di Wireless Walk dan di pusat khazanah Miri. Baiklah, untuk melihat bagaimana reaksi penduduk Miri berkenaan program-program yang telah dan akan dilaksanakan, kita saksikan VT ini. Okey, bagi saya lah, untuk digital signage ni, dia sangat banyak membantu sebab lebih mudah untuk orang nampak lah. So kadang-kadang kalau kita tengok yang ayat apa yang perkataan saja biasa tu kan, dia macam mungkin tak berapa orang mau tengok lah. Bila juga digital tu kan dia macam lebih tertarik lah, untuk kita tertarik untuk tengok dan lebih cepat info tu sampai kepada masyarakat lah untuk yang tengok. So dia sangat bagus lah untuk since sekarang pun dah digital, more to digital semua kan. So it helps more people lah untuk lebih kenal, lebih ambil tahu tentang apa yang berlaku. Dunia digital ni sebab bagi saya lah, kita sekarang ni semua orang tengok phone, semua orang tengok more to internet, semua tu kan memang so dia bila kita adapt dengan current situation, so kita memudahkan lagi untuk kita maju ke hadapan lah, untuk negara kita lebih setanding dengan dunia luar. Actually, I think the digital signage is very good for our environment, and also we can use this to give other to more information for our Miri. It's environmental friendly, and also maybe we'll get attraction from every range of edge to get the knowledge of our Miri and more know about our city. And it's very interesting lah for the smart this smart digital signbox. Yeah. First thing I think is very environment friendly. Second thing is I think the digital signbox is more attractive for every level of age. Even though for the youngers now, they always focus in the digital items. So I think it's very good for our Miri city. Yeah. Papan di Bandar Miri, papan digital ni lebih menarik sebab memudahkan orang ramai untuk mendapat lebih info untuk Bandar Miri. Kalau ada lagi perlu ditambahkan lagi supaya orang dapat tahu apakah apa program di Bandar Miri. Saya amat menyokong kalau ada papan tanda digital yang ada di Bandar Miri. Sebab macam kita orang yang di Miri Handicraft Center perlu kepada digital untuk mengetahui lebih maklumat yang disampaikan oleh kerajaan. Selari dengan gelaran Bandar Pintar, Bandaraya Miri mula mengadaptasi dunia digital seperti kewujudan papan tanda digital di sekitar Bandaraya Miri. Papan tanda tersebut bukan sahaja menarik perhatian penduduk tempatan, malah ia pada masa yang sama mampu memelihara alam sekitar. Sekian laporan Niklan Romi untuk TVS Miri. Baiklah guys, itu tadi antara reaksi penduduk di sekitar Miri berkenaan projek yang telah dilaksanakan dan akan dilaksanakan. Saya rasa setakat ini sahaja perkembangan yang saya bawakan. Kembali kepada Gas di studio. Terima kasih Salasia Safian. Baik, dalam pada itu Majlis Bandaraya Miri MBM juga mengambil inisiatif melancarkan aplikasi Miri Cares bagi memudahkan penduduk di Miri menyuarakan pendapat mereka agar mudah didengar dan didaftar secara elektronik dalam sistem bagi memudahkan pencarian, pertanyaan dan analisis data. Dan selepas ini kita akan ikuti rakan setugas Kuan untuk menemu bual Datuk Patinggi Tan Sri Josh Chan Hong Nam, pengurusi sains. Semuanya selepas ini. Jangan ke mana-mana, Sarawak Decides. Bersama, baik senja yang luar.
Mempesona. Cuti-cuti Malaysia. Kawasan Pantai Damai ini sebenarnya terbahagi kepada 3 zon, iaitu zon seberang hilir, zon Santubong dan zon Telaga Air. Walaupun memiliki 3 zon, kawasan ini didiami seramai 30,100 penduduk yang merupakan 95% penduduknya kaum Melayu, manakala 5% lagi merupakan kaum Iban, Bidayuh, Cina dan lain-lain. Setiap zon memiliki keistimewaannya yang tersendiri. Rumah percuma yang terletak di zon seberang hilir ini berkonsepkan smart city dan dilengkapi dengan pelbagai kemudahan moden. Ikan lumba-lumba yang dipanggil Irawadi terdapat di Pantai Damai. Perairan Santubong merupakan tempat penetasan dan pembiakan penyu. Untuk penggemar makanan laut, Telaga Air memang terkenal terutamanya udang kara yang segar dan murah. Kembali lagi dalam Sarawak Decides, penonton bandar yang pintar. Adakah sebuah bandar itu kita panggil sebagai bandar yang pintar kerana warga rakyatnya yang pintar atau kecanggihan teknologi yang diguna pakai? Lebih lanjut mengenai merancangkan pembangunan bandar sejahtera dan pintar, kita bersama dengan rakan setugas yang menemu bual pengurusi Sarawak Information System Science, Datuk Patinggi Tan Sri Josh Chan Hong Nam. Jom kita saksikan. Today we are going to talk about a very interesting topic, which is Bandar Sejahtera Smart City Initiatives. We are pleased to invite you to join us for this interesting topic, Dr. Patinggi. Yes. So first of all, can you tell us more on the concept of smart city? And I believe there could be some criteria needed to fulfill as a smart city status. Dr. Patinggi. Actually, the concept of a smart city, it's worldwide. People, it's actually the buzzword for a lot of places. Actually, what it means is that a smart city uses information and communication technology to be able to make everything easier to manage, and so that the government can give better services, faster services, and easier services to provide the riot also with information, so that we can the riot or the people can access information very easily. So we provide all those devices and all those things to make information very easily accessible to people. As to what the criteria is, actually, I would say the criteria would be you need to have the infrastructure. Obviously, you have to have your fiber optic, you have to have your Wi-Fi, and all those things. Your infrastructure must be there. And also the mindset of the people. Now, it's no use giving all those things available to people, and the people don't accept it and couldn't care less about it. Then it's like throwing good things away. So important is the mindset. I feel that the mindset of the people is one of the most important things to accept this new technology. So, Dr. Patinggi, Miri has been chosen as the first city in Sarawak to roll out the Smart City pilot project. Can you tell us the significance behind it? I think why the Chief Minister chose Miri, most probably is not too big. Like Kuching is too big, maybe harder to manage, whereas Miri is smaller, and Miri is also exposed to technology through Shell, Shell use lots of IT and all those things. So Miri people are not so adverse to new technology. They most probably would accept the new technology easier and faster.
That may be one of the reasons. As far as what would be the implication? It means that Miri being next to Brunei and being a resort city and all those things, maybe it's an advantage to make it the first city to have IT. How about other cities? Is there other cities are also in plan, like Kuching, like Cebu, Bintulu? Sure. I mean, we were at the test bed now. We are the first one. And CM, in launching Miri City in April 2021, he said after Miri, Kuching, Cebu, Bintulu will follow. It will be the same sort of implications, meaning that we will make all these big towns and city IT savvy, So we understand that the real-time monitoring system is needed to implement the smart city initiatives. But what is it for, Pak Singgi? Real time is important because, for example, if you are driving in traffic, or you want to know, whether this road is jammed or not, whether there's a roadblock or not, so real time is important. So if you have cameras and all those things all over the town, you would know real time. And also, if someone is committing a crime, you want to know real time. So your command center will be able to know straight away that a crime is being committed. Now, I see. If you press on the panic button, it's real time also. You press on the button, it's sent to the command center, and if it's not real time, if you delay 1 or 2 hours, the guy might die already. But if you have real time, you can send the ambulance and the police or whatever is necessary, straight away to where the action is. So real time is very, very important as far as IT is concerned. I see. So it could be for traffic monitoring or also crime prevention, correct? Information is very important, yes. All right. Can you name some good examples of the smart city at overseas that could be a role model for us to study? There are 10 cities that are role models. But for us, I would think that for us in Sarawak, especially now, and for our cities, I think the one that is appropriate and very near to us would be Singapore. Singapore is one of the top smart city, and the other one would be Shenzhen. We have been to Shenzhen, and we noticed that they have got some of the features that we can follow very easily, and we can adapt to it very easily. So these two cities we have visited quite often, and we try to follow their models, and I think they are good models also. I see. How about Estonia? Our chief minister has been mentioning. Yeah, Estonia is they have got the good points. Estonia things that for general, not for city, but for general, for the whole country is good. Estonia is a bit like Sarawak because they have got cities and they got a big hinterland. That means they have got a big agricultural sector, which means that they are, in that sense, the population. Like 50% in town and 50% in the rural areas. That is very similar to Sarawak. So Estonia, in that sense, we can also follow. But Estonia being a bit very far away, difficult for us to visit and consult and things like that. But we continue to have consultation and feedback from them. So it is also one of the country that we go to learn about IT and our applications of our IT.
I see. So what are the expectations that the people will have when we implement the smart city initiatives? What do you think? I suppose the people will expect that the services of the government will be better, will be faster, will be more convenient. Then they will expect that they can get information easier, that the government will be much more open, and then when we want information, it's quite easy for them to access it. Instead of having to queue up, to wait a long time, and then, buses will be on time, and they can, know exactly the schedule of the buses. The rubbish collection will be on time, and they know exactly where to put up their rubbish. We can also predict, floods, whether a place is going to be flooded or not, because we have got, our machinery ready there to detect, detect whether the water is rising or not. All those things will be, the people will expect that when there's a flood, they will not be suddenly wake up in the morning and then see the whole place flooded. We will be able to tell them, hey, be careful. In the day's time, the water is coming down from the Baram or from Sarawak River or whatever it is. So people will expect that we will know about things much more, and they will be informed much more than before. People will be more alert earlier ahead. They will be able to access information easier. Yeah. So it will lead to an overall better government services, correct? Yes. Improve government service and faster also, because, instead of going through all sorts of red tape and all those things, they can access and know information much more easier than before. I think they will, this is something they will expect. And, as we go on with our IT, with all the, the new gadgets that we are having, and the new things that we are putting on, I think they will be expecting, a much better life, a much better government service delivery, and a lot more information available to them. I see. So since Dato' Patengki is leading science, what are the initiatives or some projects that have been done so far? Can you share us? Science has done quite a lot of things. Actually, science is a bit publicity shy. They don't like to tell people what they have done. But they have done actually a lot of things, among which, for example, like you have the one that you most already heard of is Sarawak Pay. Sarawak Pay, has been accepted quite widely. And now with Sarawak Pay, we even have now added onto it the e-bazaar, so that now people can shop, before long. Hopefully, Sarawak Pay with e-bazaar and all those things, we will be another Alibaba, in a few years' time. You never know. We started small, but, we intend, like Sarawak Pay, it become now S-Pay International, so that we will go beyond Sarawak to Semenanjung, then maybe to Singapore, to China, to all other places, so that this Sarawak Pay will be able, we can use it because we combine with Union Pay, so that we can go overseas and we can use, Sarawak Pay or S-Pay overseas. This will be something that I think we should be very proud of, because we will be the first one that go international rather than just confined to Malaysia itself. I see. So how does the smart city play a role in boosting our state's economy and moving forwards to a prosperous state? So when you have when you make your city very safe, you make your city
very convenient for people. You make a city that your services is very efficient. You attract talent, people who want to come to a place like that, because people who want to a safe place, a place that they can get information very quickly, a place that they can work together very, easily, and they can communicate very easily. You get talent. And the business people also would want a place like that, a safe place, a place that they can, if they want to get information from the government, they can get it quite easily without having to go through red tape and all those things. All those things will make our, our businesses, of course, with that, our economy much better and much more, what I call attractive to people outside. So it will definitely help in boosting business, tourism. Yeah, tourism and all those things. You imagine, you imagine a tourist coming here, all they need is a phone, and with the phone they can get all the information they want. Instead of having to go to offices, going to go to places, all they need is their phone, and with their phone they can access all our assets, all our information. So that is important for tourism also. Yeah. I see. So thank you very much, Dr. Patinggi, for joining us. So for today's Sarawak Design is very interesting topic. Thank you. Thank you very much. Thank you for having me. I hope people will understand some of the things we are doing, because it's important that our people accept, this new era, the new trend, the new way of life now. I think it is very important. And, Sarawakians being Sarawakians, we always accept new, we are always accepting new things, and we are always ready to go for it. That's why I think in science, we have that culture. We are able to dare things, to dare new things, to accept new things and to dare to do new things. And thank you for having me, because it's a good chance to talk to the people about what we are doing in science. Thank you very much. Itulah melihat kepada bagaimana kebaikan yang kita peroleh daripada pembangunan bandar sejahtera dan pintar ini, seperti yang dikatakan oleh Datuk Patinggi Tan Sri Josh Chan Hong Nam sebentar tadi, adalah penting untuk sebenarnya rakyat menerima dengan segera trend yang baharu ini. Dan selepas ini kita akan bersama dengan rakan setugas sedutan daripada Sarawak Decides pagi tadi, bersama dengan Menteri Muda di Jabatan Ketua Menteri Hal Ehwal Islam dan DBKU, Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi, yang mana kata Datuk Dr. Abdul Rahman, terdapat antara cabaran dalam kita nak merancangkan pembangunan pembangunan bandar sejahtera dan pintar, antaranya adalah pengurusan bahan buangan, pengurusan bencana alam seperti banjir, kesesakan lalu lintas, kesihatan awam, pendidikan dan lain-lain lagi. Jadi, melalui pelan induk bandar pintar Kuching yang telah dilancarkan, bagaimana segala cabaran ini boleh kita atasi, dan rakyat sebagai penghuni bandar pintar itu sendiri sebenarnya perlu bersedia mengadaptasi diri dengan segala perubahan teknologi yang baharu. Jom kita saksikan. Bandar pintar bertujuan untuk menyelesaikan permasalahan yang timbul melalui kaedah teknologi terkini dengan cara menghubungkan sumber manusia, sosial dan infrastruktur ICT. Ya, Datuk, apakah antara fasa yang dibentangkan untuk menuju ke arah bandar pintar, Datuk? Ya, terima kasih Iqbal. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera, salam Sarawakku sayang. Terima kasih pada TVS menjemput saya pada pagi ini untuk bersama-sama dalam program Sarawak Decide. Untuk menjawab apa yang ditanyakan oleh Iqbal tadi, permasalahan dan cabaran yang lazimnya timbul apabila diwujudkan sebuah bandar pintar adalah sebelum diwujudkan sebuah bandar pintar boleh dirumuskan seperti berikut. Antara cabaran yang kita hadapi sekarang, iaitu satunya pengurusan bahan buangan, pengurusan bencana alam seperti banjir, kesesakan lalu lintas, kemiskinan, pengangguran, kesihatan awam, keselamatan awam, infrastruktur fizikal dan komunikasi, pembangunan sumber manusia dan pendidikan. Seperti apa yang kita ada pada hari ini. Jadi sememangnya isu-isu ini boleh dikawal dan diatasi melalui aplikasi teknologi secara strategik dan bersepadu
sekiranya sesebuah bandar pintar itu nak diwujudkan. Seperti yang disebut oleh saudara Iqbal tadi, bahawa Yang Amat Berhormat Datuk Petinggi Ketua Menteri Sarawak telah pun melancarkan Pelan Induk Bandar Pintar Kuching ataupun Kuching Smart City Master Plan pada 5 Oktober yang lalu. Pelan ini menggariskan tera-tera strategik dan sasaran-sasaran strategik yang perlu dilaksanakan dalam tempoh 5 tahun yang akan datang, terutamanya oleh pihak berkuasa tempatan di Bandaraya Kuching seperti Dewan Bandaraya Kuching Utara, Majlis Bandaraya Kuching Selatan dan juga Majlis Perbandaran Perdawan, untuk memastikan bahawa Bandaraya Kuching akan menjadi sebuah bandar pintar secara keseluruhan, secara holistik. Dalam erti sebenarnya iaitu pembangunan taraf sosioekonomi bagi semua masyarakat warga kota dapat dipertingkatkan. Antara tera-tera strategik Iqbal untuk membentuk sesebuah bandar pintar seperti Bandaraya Kuching, pertamanya ia akan melibatkan kerjaan pintar, iaitu perkhidmatan kerjaan yang berorientasikan rakyat, yang mana perkhidmatan kerjaan yang bersesuaian akan diberikan kepada orang awam tanpa perlu ke kaunter ataupun ke pejabat kerajaan untuk memohon sesuatu perkhidmatan. Pemboleh bagi pengujudan kerjaan pintar adalah infrastruktur digital seperti identiti digital, seperti Sarawak ID dan platform bersepadu iaitu Integrated Service Management yang dapat mengembelingkan dan merasionalisasikan semua perkhidmatan digital kerajaan negeri supaya lebih mudah dan lebih mesra rakyat. Ini yang sedang diusahakan oleh Kerajaan Sarawak. Trust strategik yang kedua ialah persekitaran pintar yang melibatkan pengurusan sumber alam secara lebih efektif. Ini termasuklah pengurusan penggunaan sumber tenaga elektrik dan air melalui smart meter, penggunaan teknologi pemetaan digital untuk merancangkan pembangunan utiliti, perkongsian infrastruktur utiliti antara agensi ataupun syarikat pembekal utiliti, sistem pengurusan sisa pepejal dan sebagainya. Iaitu ini teras yang kedua, iaitu persekitaran pintar. Teras yang ketiga ialah ekonomi pintar, iaitu penggalakan kegiatan ekonomi yang mempunyai nilai tambah yang tinggi, high value added, serta memberi pulangan yang tinggi. Ini dilaksanakan melalui program kesedaran dan bimbingan kepada golongan belia untuk mencuburi e-commerce dan menjadi mereka usahawan dalam bidang teknologi. Pihak kerajaan juga menyediakan infrastruktur digital asas seperti capaian kepada data terbuka, aplikasi fintech, kemudahan bagi membangun dan menguji produk digital yang inovatif dan sebagainya. Ini pun sedang diusahakan oleh pihak Kerajaan Sarawak. Pihak swasta, khususnya syarikat-syarikat besar juga dibawa untuk memain peranan penting dalam membantu pengujudan usaha-usahawan ini dengan membuat pelaburan wang dan peluang-peluang kerjasama di mana teknopreneur yang berpotensi dapat kita wujudkan bersama-sama. Teras keempat ialah kehidupan pintar, iaitu asimilasi teknologi pintar dalam memastikan kualiti hidup yang terbaik. Teknologi pintar yang dimaksudkan termasuk sistem pengawasan keselamatan bersepadu, sistem pengurusan pandemik, sistem lalu lintas pintar, sistem pengurusan bantuan kebajikan dan sebagainya. Dan Iqbal, yang terakhir ialah infrastruktur digital seperti perkhidmatan jalur lebar, Sarawak ID, fintech, pusat data dan sebagainya. Sebahagian apa yang saya sebutkan tadi telah pun diusahakan kerajaan dan akan dilaksanakan di penempatan bandar pintar kita di Daruhana, di kawasan Petra Jaya. Untuk menuju ke arah bandar pintar, langkah pertama adalah memastikan penduduk bandar sendiri bersedia dengan mindset dan pengetahuan mengenai teknologi digital ini. Ini diikuti dengan pembangunan infrastruktur digital yang menyokong ke semua teras lain yang saya sebutkan tadi. Maka langkah seterusnya adalah membangunkan kerajaan pintar, persekitaran pintar, ekonomi pintar dan kehidupan masyarakat secara pintar. Jadi ini antara beberapa keperluan yang telah pun disediakan oleh kerajaan untuk kita mewujudkan sebuah bandar pintar untuk di kawasan Bandaraya Kuching dilaksanakan bersama dengan agensi-agensi pihak berkuasa tempatan. Iqbal. Terima kasih. Baik Datuk. Antara strategi lain yang ke arah bandar pintar ialah penggunaan tenaga alternatif dan kita dapat lihat antaranya ialah penggunaan hydrogen fuel cell technology. Datuk, adakah kita akan mengaplikasikan tenaga ini secara menyeluruh untuk mengurangkan kebergantungan kita kepada bahan api fosil atau
Adakah kerajaan Sarawak mempunyai kaedah lain di samping penggunaan sel hidrogen, Datuk? Ya, terima kasih. Penggunaan hidrogen fuel cell teknologi akan diaplikasikan dan digalakkan, terutama di sektor pengangkutan di Sarawak. Ini akan mengurangkan kebergantungan kita kepada bahan api fosil apabila wujudnya tenaga alternatif seperti hidrogen dan penggunaan hidrogen fuel cell teknologi ini yang juga sedang dibangunkan oleh kerajaan Sarawak. Ini secara langsung dapat mengurangkan kadar pelepasan karbon dioksida melalui penggunaan tenaga alternatif dan tenaga yang diperbarui. Di samping penggunaan sel hidrogen, kerajaan Sarawak juga akan menggalakkan penggunaan kenderaan elektrik. Maknanya kedua-duanya dilaksanakan sekali. Untuk makluman kita bahawa kerajaan Sarawak melalui Sarawak Energy Berhad telah pun memulakan penggunaan kenderaan elektrik dua tahun yang lalu dan sekarang sedang digunakan dan melibat juga perkhidmatan bas dalam Bandaraya Kuching. Penggunaan kereta elektrik dan motosikal elektrik dijangka dapat di seluruh Sarawak dapat dilaksanakan menjelang hingga ke tahun 2030 di bawah Plan Post-COVID-19 Development Strategy PCDS seperti yang telah pun dilancarkan oleh Yang Berhormat Ketua Menteri kita pada bulan Julai yang lalu. Jadi ini antara plan strategik yang telah pun diguna dan dipakai dan telah pun dilaksanakan oleh kerajaan Sarawak untuk memastikan bahawa kita dapat memperkembangkan tenaga hijau ini, iaitu penggunaan fuel cell teknologi. Pada masa yang sama juga menggunakan kenderaan kita digalakkan untuk menggunakan tenaga elektrik. Baik, Datuk. Jika kita lihat, bagaimanakah kita menyusun atur dari sudut penyelenggaraan bandar pintar ini, Datuk? Bagi sesebuah bandar pintar apabila telah diwujudkan pelibatan semua pihak, selain pada yang pihak kerajaan yang saya sebutkan tadi, ia juga melibatkan pihak swasta dan terutamanya melibatkan masyarakat setempat, warga kota bandaraya tersebut. Jadi koordinasi ketiga komponen ini, iaitu pihak kerajaan, agensi kerajaan, pihak swasta dan orang ramai, amat penting bagi memastikan bahawa sistem bandar pintar itu dapat dilestarikan dalam tahun-tahun yang akan datang dan dapat dilaksanakan bagi meningkatkan kewibawaan dan kebolehan sebuah bandaraya yang disebut sebagai bandar pintar ini. Model operasi sistem bandar pintar yang mampan ini akan sedang diperhalusi oleh pihak kerajaan. Dan model ini akan dapat menggariskan peluang-peluang sosioekonomi yang boleh ditawarkan di sebuah bandar pintar kepada pihak penyumbang. Jadi banyak pihak akan melibatkan diri dalam pembangunan bandaraya kita supaya ianya dapat diperluaskan dan dapat memberi manfaat kepada semua pihak, terutama warga kota bandaraya tersebut dan juga kepada orang ramai yang datang ke bandaraya. Jadi apa saja teknologi baru yang dikenalkan dalam sebuah bandar pintar akan memberi manfaat kepada semua pihak. Dan ini dapat memberi kebaikan kepada kita secara keseluruhannya. Baik Datuk. Baik, seperti yang dikatakan oleh Datuk Dr. Abdul Rahman, penduduk bandar sendiri perlu bersedia dengan mindset pendigitalan untuk merancangkan pembangunan bandar sejahtera dan pintar ini, dan dengan ada ilmu pendigitalan ini pastinya kita dapat tangkis salah satu cabaran pembentukan bandar sejahtera dan pintar ini, iaitu salah satu cabarannya adalah ancaman keselamatan cyber. Kalau kita lihat seperti contoh di Belanda, hanya 50% tanah di Belanda berada di atas paras laut dan mereka sangat terdedah dengan fenomena banjir. Namun, mereka sebenarnya sekarang ini mendahului kita dari aspek kejuruteraan pengurusan air dan banjir. Semuanya selepas ini akan kami kupas lebih lanjut dalam Sarawak Decides dan pastinya kita akan membincangkan bagaimana sebuah kerajaan yang stabil itu boleh merealisasikan rancangan kita ini. Semuanya hanya dalam Sarawak Decides. Sarawakku sayang, jaga Sarawak, into Sarawak. Kami Ghazali Zawawi, jumpa selepas ini.